Uh, yang berhormat uh, menteri untuk menjawab 20 minit. Terima kasih. Temalah <tuh> daripada ketua yang bercakap 22 orang <tuh>. nak jawab 20 minit. Saya cubalah uh, cuba jawab semampu yang boleh. Tetapi saya saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada semua ahli parlimen yang telah mengambil bahagian dan kesimpulan yang saya dengar daripada mula sehingga akhir dengan teliti maka ini selaras sebenarnya dengan apa yang sedang dirancang oleh pihak kementerian. Yang pertama pada dasarnya semua bercakap mengenai bagaimana nak memulihkan usahawan dan juga koperasi yang terjejas dalam waktu pandemik COVID-19 ini dan bagaimanakah bantuan untuk ini nak dibantu mereka ini untuk maklumat ini memang prioriti kita yang pertama sebab pada hari ini dalam tempoh 3 bulan ini kita punya sasaran nak bantu dan memulihkan usahawan yang terjejas koperasi yang terjejas ini target kita hanya 188,000 345 Tetapi alhamdulillah kita telah capai lebih iaitu sehingga Rp220,000 ribu 241. Kita juga kita merancang macam mana yang ramai rumah bercakap tadi. Bagaimana nak membantu mereka-mereka yang terjejas, yang kena berhenti kerja, ciswaza, gulungan bilia, orang asnaf, golongan gulungan apa ni, kurang upaya, asnaf. Ini semuanya memang ada dalam perancangan kita dan untuk itu dalam tempoh tiga bulan ini kita cuba melihat apakah kita mampu mencapai semena yang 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 kita rancang dan juga yang hari ini telah berdi, diluahkan oleh rakan-rakan ahli parlimen pada hari ini dan untuk tempoh yang saya nyatakan dulu yang saya nyatakan tadi gulungan yang hilang pekerjaan belia geradon ini kita cuba sasaran kita kita nak dalam lebih 2975 tapi alhamdulillah kita capai lebih daripada itu kita boleh capai sampai 3,627 golongan mereka-mereka yang terlibat ini mendapat bantuan daripada kementerian. Isu yang ketiga yang juga saya tengok tadi yang ramai bercakap ialah bagaimana nak memperkukuhkan daya tahan perusahaan mikro kecil dan sederhana PMKS melalui adaptasi teknologi. Tadi ramai cakap sekarang uh, ni apa digitalisasi online dan sebagainya. Ini memang dalam perhatian kementerian. Oleh itu kita cuba buat percubaan dalam tempoh tiga bulan ini. Kita agih-agihkan kepada agensi-agensi yang berkenaan. Maka Alhamdulillah kita target nak kita nak capai 6,000, 8,680 uh, peserta. Hari ini kita dapat capai 8,524. Hampir tercapai tiga, uh, tiga perkara ini. Dan kita juga tadi ramai yang bercakap bagaimana kita nak penyelarasan saya tak nafikan saya masuk kementerian ini saja saya tengok ada apa 11 agensi Bukannya mudah kita nak selaraskan 11 agensi ya di bawah satu kementerian itu bawah satu kementerian dan kita juga tahu bahawa di kementerian-kementerian lain juga terlibat mengenai uh, melahirkan usah usahawan usahawan tani ke mafia pun ada program Uh, Kemudian yang tinggi juga ada program Mesti juga ada program Semua ada program Kerana itulah Kami di kementerian Telah pemurusa Untuk kita selaraskan Kita telah buat beberapa MOU Dengan beberapa kementerian Untuk kita bekerjasama Di antara satu sama lain Sebagai contoh Tadi ramai yang bercakap Termasuk juga ada kata disebut Bagaimana nasib usahawan ini Kursus-kursus-kursus Apakah kesudahannya Maka kita buat dasar yang baru Setiap usahawan yang mengikuti kursus di bawah kementerian ini, kita kena pastikan bahawa habis saja kursus, no more bagi sijil. Bagi sijil tapi mesti dipastikan untuk mendapatkan pinjaman daripada pihak uh, agensi kita. Dan kalau ada keran sebagai contoh, kita ada satu program dia bawa inscan. Kita buat program. Habis kursus kita bagi geran RM15,000. Tetapi kalau RM15,000 ni tak cukup, dia nakkan dia kata RM100,000, maka kita telah minta nak pinjam satu ribu ni, boleh pinjam dengan tekun. Jadi itulah di antara yang kita sedang rancang. Kita cuba nak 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 menyelaraskan peranan ini dan juga ramai juga yang bercakap mengenai peranan koperasi. Memang betul. Saya memang bersetuju bahawa koperasi ini mesti kita pertingkatkan pada hari ini letak selaras dengan apa ni dengan IKS dan hari ini kita lihat usahawan-usahawan kita dan juga dividen-dividen kalau kita lihat dividen koperasi yang mak speaker lebih banyak daripada simpanan daripada bank. Jadi kerana itulah Saya dengar tadi ramai yang bercakap pasal masalah koperasi memang uh, mengenai perkembangan koperasi termasuklah koperasi masjid yang disebut tadi pun memang di dalam di dalam perancangan kita. Uh, jadi oleh itu saya cubalah jawab semampu yang boleh masa pada tak ada. Saya kecuali uh, saya telah intan ada bangkit mengenai seikilangan bakat uh, mengenai uh, brain drain saya nak mengatakan bahawa INSKAN memainkan peranan bahawa dalam peserta INSKAN termasuk juga ada rakyat di luar negara juga mengikuti khusus yang ada bersama INSKAN. Begitu juga dengan menggalakkan pelaburan dan juga mewujudkan ekosistem yang yang menyeluruh SME Corp telah pun uh, memainkan peranan dengan memberikan uh, mem memperuntukkan 5 juta untuk kita meningkatkan industri strategi dan juga syarikat uh, berprestasi tinggi Ya, untuk kita angkat ke peringkat yang lebih tinggi. Begitu juga kita ada beberapa skim iaitu bagaimana dia buat SME Corp. Kita ada dia panggil ada peruntukan yang 55 juta untuk program BAP per peningkatan kapasiti dan juga koperasian PKS. Kita ada juga program BEP BIP. Dan dengan ada program-program ini daripada angka yang yang kita lihat pada hari ini kita ada lebih RM502 dia PMKS dua PPMKS telah menerima uh, telah menerima manfaatnya begitu juga uh, ke, uh, mengenai unicorn ha, tadi unicorn dibangkitkan oleh Tol Intan yang ini kita kena update ini, ini mesti lah bila mesti kena tanya sikit. Ini, uh, untuk uh, apa ni unicorn tapi untuk maklumat yang kita dapat daripada mesti bahawa sasaran untuk melahirkan syarikat unicorn adalah di bawah mesti mesti sasar lima syarikat unicorn untuk tempoh untuk tempoh 5 tahun dan tadi mengenai uh, perbelanjaan yang dibangkitkan tadi itu bagi bajaran kaki tangan yang telah meningkat kaki tangan kontrak yang daripada 381,000 mengapa tahun ini meningkat sampai 1.5 juta saya nak satu, saya nak maklumkan bahawa dalam skim kontrak ada dua satu uh, kontrak yang biasa yang mesti dapat gross daripada JPA satu lagi dia panggil ke, ke kontrak uh, master jadi mass step ni ada dua. Jadi tahun lepas kita asingkan bajet ni. Mass step lain dan kontrak biasa lain. Tapi kali ni kita gabungkan. Sebab itulah dia meningkat nampak sampai satu perpuluhan 5 juta. Jempol bangkit mengenai kadar faedah tinggi SME Bank. Mana yang Kenapa tak ada dalam Dewan boleh buat bertulis. Tapi oh, jempol ada. Oh, jempol ada. Jempol ada. Oh, jempol ada. Jempol dia isu yang selalu dibangkitkan. Kerana dia peminjam tegar SME Bank. Uh, jadi memang kalau kita lihat memang uh, isu yang kadar tinggi tapi untuk untuk menawan jemput memang ada kadang, kadang ada beberapa peruntukan. Seperti kalau macam kata program itu program uh, kerajaan memang diberikan kerajaan ada bagi subsidi. Contoh tabung khas pelancongan 3 yang merupakan dana khas untuk usahawan dalam sektor pelancongan dengan menawarkan pembiayaan modal kerja sehingga RM500,000 setiap pelanggan. Kadar keuntungan yang dikenakan yang juga kompetitif itu 6% setahun. Tetapi dengan apa setelah mengambil kira subsidi kadar keuntungan 2% yang diberikan oleh kerajaan. Kadar ini adalah tetap sepanjang tempoh pembiayaan. Ada skim-skim tertentu yang memang bank negara apa ni kewangan bagi subsidi 2%. Walau bagi ni pun cadangan yang berhormat amat baik sekali di mana kalau boleh GSC-GSC uh, yang lain tu banyaklah simpan duit dekat uh, SMA Bank dan juga caranya uh, yang berhormat supaya untuk penamaan yang berhormat eh, tahun ini SME Bank tak dapat peruntukan daripada pihak kerajaan jadi dia gunakan duit, uh, duit mereka sendiri jadi kalau cadangan untuk agensi-agensi uh, lain atau agensi-agensi untuk uh, meningkatkan apa melabur di CMC Bank ni memang satu cadangan yang cukup baik daripada uh, pihak uh, daripada uh, jempul. Begitu juga tadi saya dah sebut mengenai peningkatan uh, jempul juga menyebut mengenai kooperasi masjid. So ni yang saya nyatakan tadi memang dalam program kita, kita lah, tengok, Menteri. kita cuba nak capai uh, 10%. Sekarang ni lebih kurang 7% saja kooperasi masjid kan kita cuba capai 10%. Sikit antre, jempol masih. Jempol. Uh, tadi macam tak terjawab uh, soalan saya tadi, di mana uh, bank uh, SMB bank ni tidak berperanan seperti bank. Apa yang menjadi isu uh, ialah uh, kadar faedah yang dikenakan tu lebih tinggi dengan bank komersial. Oleh kerana pihak uh, bank negara tidak membenarkan, mewujudkan, uh, menawarkan saving dan current account, sudah pasti sumber keuangan ini tidak dapat diperolehi. Jadi adakah tindakan meminda uh, meminda uh, SND bank ini menjadi bank komersial khas untuk usahawan kerana apa penawarannya bagi adalah lebih tinggi. Itu maksud saya. Jadi apa apa keputusan kementerian tentang isu ini dah lama berpanjangan ni. Dia oh, tak saya, berkenan, saya, uh, ya. bersama dengan bank. Saya bank saya, tak bank. saya saya jemput. setuju dengan pendapat padangan jemput. Seolah kita akan ambil perhatian sebenarnya yang saya nyatakan tadi bahawa SN bank ni dia Terpaksa dia mendapat uh, pinjaman daripada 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 pihak lain untuk ma, untuk dia, dia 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 apa pengurusan bank ini. Jadi kalau ni uh, disusun semula betul-betul uh, untuk uh, membantu usahawan dan mendapat sumbangan daripada daripada pihak kerajaan dan mungkin apa yang daerah kolej yang betul kan sampai saya akan ambil perhatian apa yang cadangan uh, daripada Jempul daripada uh, kemaman manjakkan sistem the bless uh, yang dapat uh, dapat memudahkan kebolehan pencapaian rakyat untuk membuat permohonan lesen uh, juga menyamak status permohonan dan mendapat kelulusan tanpa perlu hadir secara fizikal ke premis pihak berkuasa. Tadi juga dia jemput mengenai sistem belah ini kadang-kadang dia pun uh, dia, dia dia rosak dan sebagainya. Ini kita akan uh, ambil perhatian. Eh. Uh, kita, yang berhormat, Uh, daripada kemahaman uh, Mengenai progres penubuhan Universiti Keusahawanan eh, Koperasi Malaysia Ini untuk uh, maklumat bahawa uh, Proses penubuhan dalam peringkat akhir eh, Kita sedang memenuhi syarat syarat yang dikenakan oleh di Jabatan Pendidikan Tinggi Di bawah KPT Dan insyaAllah kita cuba Usahakan dengan cepat mungkin Dan uh, kita mungkin Dalam sebelum bulan Julai tahun depan Sebelum bulan, bulan Mas Kita akan cuba tubuhkan Universiti uh, universiti penubuhan universiti keusahawanan koperasi uh, uh, Malaysia uh, mengenai uh, franchise tadi pun ramai yang bangkitkan mengenai bantuan yang diberi kerana kita jedas dengan sistem franchise sehingga kini terdapat 24 akaun usahawan franchise dengan nilai RM21 juta membuat Uh, dia dia telah pun mendapat bantuan daripada daripada penas pernah juga menjadikan berbagai bentuk bantuan dan skim pembayaran seperti program re recurve yang menawarkan dana tambahan uh, kepada usahawan franchise uh. Uh, menteri sikit lagi ya. Yeah. tak terjawab pertindihan uh, Pernas dengan Kementerian KPDNHEP dengan Medac. Apa okay. ni ada dua kementerian untuk menjaga franchise. Ya, terima kasih. Memang benar. Ah Yang dan Yang Berhormat Tuan Speaker, yeah. kan ni ada dua. Dia satu kementerian, jaga satu satu program. Di mana bawah franchise ini pentadbirannya di bawah Medac tetapi akta di bawah kementerian uh, apa ni haiwan pengguna. Jadi uh, saya dengan menteri uh, hewan pengguna dengan KSU tengah mengadakan mesyuarat kita cuba susun selaraskan Walaupun pun saya nampak apa juga yang kita buat kalau satu program dua kementerian jaga tak boleh jadi sama ada uh, kementerian usahawan ambil jaga 100% ataupun saya sebagai menteri I don't mind kalau kementerian hewan pengguna nak ambil perancangan ambil lah asalkan rakyat lebih mudah daripada kita berebut berdua untuk apa Nanti sana tak kena, sini ada kerja tak dapat Jadi kena keciciran Jadi saya beri terbuka Ini franchise ni ada dua toke yang, yang jaga Saya tak apa, kalau asal kementerian rakyat Ambil-ambil lah, saya rela Lepaskanlah franchise ni kepada kementerian eh, guna Kalau kalau betul-betul mereka nak Tapi apa juga bagi saya Ialah mesti jaga kementerian rakyat Kita juga pada rengas Ada menimbulkan mengenai uh, PUNB Memang betul PUNB memang pada dasarnya dari segi undang-undangnya Memang di bawah Jabatan Perdana Menteri Kerana PUNB ini ditubuhkan di bawah Yayasan Pelaburan Bumi Putera Bahawa Yayasan Pelaburan Bumi Putera ini ada dua anak Satu PNB, satu PUNB Memang di bawah aa, Perdana Menteri Tetapi aa, oleh kerana kita nak menyelaraskan Nak, nak, nak menyelaraskan dari segi pentadbirannya kerana PNB ini dia boleh bagi pinjam minimum RM100,000. Maksimum ma ma RM10 ma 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 juta. Dan kita juga macam mana pada rengah kata, kita nak selaraskan. Nak pinjam lebih RM100,000. Uh, amanah itu sebagai contoh. Pun diletak di bawah kementerian saya. Secara, secara pentadbiran. Kerana dua-dua dua agensi ini, Amanah Etia dan juga PNB ini memang mereka ni ada peraturan mereka sendiri. Tetapi kami kita kita dengan ke kebenaran yang berhormat Perdana Menteri letakkan dua amanah ikhtiar dengan PUMB ini di bawah kementerian ini supaya kita dapat selaraskan untuk kita nak membantu usaha-usahawan ini. uh, so, Sepangga uh, mengenai digital saya dah sebut tadi sepangga mana memang ada. menjadi tumpuan uh, kepada kita jaran tut bantuan kepada koperasi di bawah program Yang internet. ada Menteri. Ya? Yeah. Sepangga tak ada lah. Oh, sebenarnya tak ada. Okey, sorry. Bagi jalan tu ada? Buat cara bertulis. Okay. Uh, jalan tu ada, jalan tu ada, Menteri. Ya, jalan tu ada. Mengenai kooperasi ini jalan tu, memang kita ada beri berbagai-bagai bantuan. Program transformasi ekonomi kooperasi, program jualan kooperasi prihatin, program penubuhan kooperasi perhatian rakyat, program dagang produk Perkhidmatan kooperasi atas talian dan uh, beberapa bantuan yang kita beri di bawah program pemulih bantuan pembangunan sehingga RM300,000. Eh kepada koperasi yang layak bagi mengembangkan perniagaan, akses kepada pembiayaan untuk modal pusingan pembelian akses sehingga 10 juta kepada koperasi yang layak kepelanan koperasi dalam menangani isu-isu kenaikan harga barang tadi juga dijemput eh, di, di, disebut oleh beberapa ahli parlimen perlembatan koperasi dalam program jualan perhatian rakyat bagi menggalakkan orang ramai untuk berbelanja dan membelikan dengan keperluan harian eh di kedai, di kedai kooperasi menawarkan harga yang berpatutan. mereka menjadikan insentif jualan kepada kooperasi yang terlibat untuk mengurangkan kos jualan. Di mana, sebagai contoh, kita beri 15%. Barang-barang siapa yang beli barang-barang di kedai kooperasi, harganya kurang lebih murah 50% daripada harga yang dibeli eh, daripada luar. Uh, Pak Kosna, uh, juga Pak Padang Serai mengimbul isu mengenai usahawan yang uh, gulung tika memang betul kita lihat bahawa daripada kajian kita ada sebanyak 37,000 usahawan uh, uh, gulung tika jadi bagi tindakan itu Medek telah menyediakan pembayaran khas uh, uh, iaitu skim pembayaran pemulihan negara uh, niaga 2.0 uh. dia di bawah tekun dan juga kita juga telah mendapat Uh, uh, menteri minta penjelasan yeah. Berkait dengan peniaga-peniaga yang gulung tikar. Ya. Yeah. Tadi saya telah membuat uh, masih apa uh, bosy. Si, right. Tadi saya telah membuat satu apa ni cadangan untuk menubuhkan satu dana kecemasan uh, kementerian untuk menolong peniaga-peniaga kecil dan sederhana dan juga informal yang boleh menggunakan fasiliti seperti dana kecemasan kalau kita ada masalah yang MCO 1 ke 2, ke -2 ke 3 dan sebagainya. Saya takut uh, yang eh, apa ni eh uh, eh uh, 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 delta baru ini yang kita dapati mungkin akan berluasa dan akan mengharap, dan peniaga-peniaga kita akan menghadapi masalah. So kita ada dana kecemasan sedia untuk tolong bukan selepas tukar, uh, bukan selepas tutup uh, kedai. Terima kasih. Terima kasih Klang. Terima kasih uh, pandangan yang berhormat <coughs> saya agak kira kita akan kita akan tambah baik dengan apa yang kita sedang buat sebenarnya saya nyatakan tadi ada yang berkaitan dengan ini, apa ni birokrasi saya memang bersetuju bahawa dalam keadaan susah ni luar biasa saya telah pun minta Bawa kementerian saya bawa agensi-agensi hanya agensi-agensi di bawah ke kementerian saya saja yang saya boleh arah yang mendapat pembiayaan daripada kerajaan tolong kurangkan birokrasi ini bukan saja sekat birokrasi biasa tetapi sitos dan sikri juga jangan diambil kira untuk kita nak mempercepatkan Nak menolong usah usahawan ini Dan juga ada usahawan ada skim Dia panggil SPIN Yang ini pun Yang kita beri kepada usahawan-usahawan informer Ini pun jangan dikenakan apa-apa interest Free of charge Tak ada charge apa-apa Ini kita sedang buat Dan juga pandangan yang berlaku pada Kelang eh. Ini kita akan ambil kira Kerana dalam peruntukan dibangkit oleh uh, Tadi ramai yang bangkit Tadi tekun Kita dapat 200 juta Uh, tahun depan dan 25 juta tu memang khusus untuk usaha usahawan daripada uh, kaum India. Usahawan India ni memang ada peruntukan. Tahun ini kita bagi lebih daripada peruntukan. Kita dapat 20 tapi kita bagi 23 juta. Tahun depan kita dapat 25 juta kita akan bagi bantu ke uh, golongan untuk gulungan untuk peniaga-peniaga India. Adakah uh, dana itu akan ditingkatkan lagi daripada 25 hingga 35 macam tu? Ya. Uh. Ya, saya peruntukan yang kita akan dapat sekitar contoh, contoh, macam tahun ini kita dapat 20. Tapi kita kita belanja lebih. Kita tekun gunakan duit dalaman daripada peruntukan. Ingat tak saya 23 juta. Tahun depan 25 juta. Ya mungkin bila kita tengok sampai masa kita tekun mungkin boleh guna peruntukan dalaman di mana yang di, dilakukan pada tahun ini. Lebih daripada peruntukan yang kita dapat. Dan kita akan uh, cuba uh, Membantu uh, usaha-usahawan Kerana kita amat memahami Amat memahami masalah-masalah usahawan di luar sana Yang kita sedang maklum Bahawa usaha-usahawan yang sedang terjejas ini Bukannya mudah Kerana itulah tadi yang disebut Pasal uh, tindakan undang-undang Saya juga dah maklumkan Saya dah beri arahan kepada agensi-agensi Dia bawa kementerian saya No legal action can be taken Tak boleh ambil tindakan undang-undang Ini bukan masanya kita nak ambil tenaga undang-undang kepada usahawan nak bagi bankrap ke nak gulung tika ke no way stop tunggu lepas 6 bulan nanti baru tenaga ini kita baru boleh buat tanya kerana menteri dia, ini kerana kita faham masalah masalah yang sedang dihadapi oleh rakyat begitu juga dengan uh, moratorium kita tengok saya hanya boleh bantu kesementaraan saya sebagai contoh udah dia ada 888 premis perniagaan kita tahu ada yang tak mampu untuk berniaga di situ kita kerjasama dengan agensi lain kalau nak berniaga kita nak mula berniaga kita dia boleh pinjam dengan tekun di, di di bawah kementerian kita supaya boleh mulakan berniaga ertinya uh, MEDEC di bawah agensi-agensi ada kami akan cuba sedaya upaya untuk kita nak memastikan bahawa usahawan yang sedang menghadapi masalah ini akan dapat meneruskan perniagaan kerana kita juga faham bahawa fasa yang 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 pertama ialah uh, COVID-19 mungkin uh, sudah berkurangan. Berkurangan maksudnya dulu PKP. Sekarang dah boleh rintas sempadan dah hidup macam biasa. So now fasa kedua bagi saya ialah, ialah pengembangan ekonomi. Dan untuk usaha-usaha ini memang di dalam di dalam peradaban kita. Menteri. Dan untuk akhirnya yang masih ada habis sikit okay, escape, okay. sikit sikit dah. Tak berjawab. Cadangan daripada sikit dah, ya. sikit. Ah uh, ni tentang uh, fee uh, franchise. Kawalan franchise tadi tak dijawab kerana membebankan franchise franchise daripada franchisor. Jadi apakah tindakan peraturan boleh seperti yang saya sebutkan tadi yang brand-brand yang ada dalam pasaran ni? Apa tindakan Kementerian bagi memberi peluang dan juga menyekat fee yang terlalu mahal membebankan usahawan Terima kasih. Itu saya kata tadi bila ada dua Kementerian yang jaga franchise, akta pendaftarannya di bawah Kementerian lain pelaksanaannya di bawah kementerian saya. Macam contoh malam besok ada ada apa ni ada anugerah kepada satu-satu perancis Malaysia. Bukan hanya buat kementerian saya yang yang tu. Saya sebagai menteri media pun tak dapat tak dapat jemputan pun. Program yang akan diresmi oleh yang berhormat pada menteri besok malam. Ini menteri ini sebagai contoh yang buat program tu persatuan franchise Kesian menteri jenis. kena sailang ha, Jadi sebab Sian. itu, saya kata tadi, masalah freight ni memang penting. Saya nak ulang lagi bahawa mesti disatukan. Sama ada Mendad ambil 100% ataupun uh, Kementerian Awam guna ambil lah 100%. Right. Uruskan. Jangan menyusahkan rakyat dalam kita uh, nak, nak membeli nasihat rakyat ini. Saya I don't mind. Right. Untuk sahkan. Dan akhir sekali cadangan Baling. Terima kasih Baling. Pandangan yang baik mengenai uh, berang apa ni? saham dengan rakyat kedua. Sekarang ni saya tahu ramai yang nak jumpa saya nak nak beli saham. Saham dah dah, dah habis dah. Dah maksimum 3 bilion. Jadi memang dalam perancangan uh, rakyat mungkin akan tubuhkan uh, bank rakyat dua jadi akan boleh buka saham kepada rakyat tapi cadangan tant paling amat baik sekali supaya beri kota kepada B40 ni supaya Bik Fatih juga dapat merasa nikmat apabila membeli saham bank rakyat yang hari ini kita lihat salah satu koperasi yang terbaik bagi dividen sampai 13% 14% dan kita harap kalau bank rakyat 2 ni boleh ditubuh tapi kita dalam proses kadang mendapat kebenaran berbagai pihak bank negara dan sebagainya insyaAllah dalam perhatian dan juga kalau ini berlaku berjaya dia dilaksanakan kota seperti yang baling cadang tu memang akan diberi perhatian, beri penahan kepada peluang batu, kepada Kota Datuk Eri Bertua di Batu Pahat pun tengok sekali. <guruh> Jadi nanti, saya ingat itu sajalah masa tirai. menteri tapi payah kota. 100% yang bank rakyat dua ni untuk anak muda generasi masa depan. Hai. Okay. Terima kasih. ini pandangan Pakam Terima sekadar Jadi pandangan anak muda ya satu pandangan yang baik. Insyaallah. Artinya yang dah otai-otai ni dah beli banyak kali ber -ber -ber berayat yang ada ni yang baru ni yang nak yang tak merasa Baik. mungkin juga pandangan yang patut kena mikir untuk kita nak menggalakkan anak-anak muda uh, menyimpan dan juga membeli saham-saham uh, dalam koperasi ini. Baik. Jadi saya minta maaf kepada 22 ahli al parlimen ni yang telah bangkit uh, daripada Lu Gajah daripada Lumut ni beberapa menteri macam menteri yang memahami masalah kementerian ini. Saya minta maaf lah kalau tak dapat jawab semua ya. tapi insyaAllah kita akan bagi jumpa bertulis kepada tiap-tiap ahli parlimen yang membangkitkan isu-isu yang amat baik sekali demi untuk uh, uh, usah usahawan kita masa hadapan. Baik. Terima kasih Terima banyak. Terima kasih yang berhormat uh, Menteri. Ahli yang berhormat, masalah ialah bahawa wang sejumlah RM195 juta 36,300 untuk kepala B26 anggaran perbanyakan mengurus 2022 jadi sebagian daripada jadual dah lah disetujukan Al Alim yang kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara bersetuju kepala lebih 26 jadi sebahagian daripada jadual. Masalah ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P26 anggaran perbelanjaan pembangunan 2022 adalah diluluskan. Al Alim yang kata bersetuju. Yang tidak setuju kata tidak. Lebih suara bersetuju, perbelanjaan di bawah kepala P26 sebahagian, jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Alim Borahmat, Kepala Bekalan B46 dan Kepala Pembangunan P46